Oh kena bro. Setrek bro. Setrek iwak apa bro? Oh iwak. Setrek lur. Mantap lur. Setrek lur. Oh setrek yang kedua iwak arang-arang bro. Oh sak mene-mene ya. Oh kena bro. Halo Li. Pas sampah. Bro. Apa tuh we? Mau dia lagi. Iya. Galon. Menyelamatkan galon. Oh setrek guys. Oh setrek guys. Gak ketok guys, guys. Banjir lagi guys. Setrek bro. Setrek iwak apa bro? Oh iwak. Oh iwak arang-arang. Oh Allah. Iwak oh, arang-arang. Pepe. Oh la la. Kacau guys, guys. Kurang oleh guys. Setrek lur. Mantap lur, setrek lur. Oh, mantap lur. Langsung setrek bar sarapan. Kena apa lagi? Oh, kena buntute lur. Kena buntute iki Mister Hebeh bar sarapan langsung setrek. Mantap lur. Ikan gendil iki lur. Cocok buat ibu hamil. Biar bibirnya mengir-mengir. Oh, oh. Mantap lur. Setrek yang kedua iwak arang-arang bro. Oh, sak mene-mene ya. Mantap, mantap. Mantap terus. Iwa arang-arang yang kedua ini mas bro. Oh caplok be. Caplok.